Okay, no one hears yet. No one here is yet. Need to always remind ada kelas, ada kelas, ada kelas, barulah masuk. Kita tunggu sekejap. Ha, who is there? Hi Arman, Arman the human. Alright, okay, Arman the human. Alright, okay, so we wait for a while. Hi Harit. Alright, okay, finally you all are in. Okay, fantastic, fantastic. Alright, okay. Kejap eh, teacher nak ambil attendance. I tak ambil attendance lagi. Hello, Nabil. Okay, kejap eh. I forgot to the attendance tu. Okay, we wait for a while lah. Okay, so hari ini kita akan masuk, kita masih di chapter 3. Teacher dah bagi you the tu, what the pengenalan kepada struktur membran plasma, betul? So today teacher nak masuk one of the most important, iaitu proses. Apakah proses yang bagaimana molekul ini semua dibawa masuk, eh? Okay, so kita tunggu sekejap lah eh. Untuk 10:35 sharp kita akan start. Okay, kejap teacher nak ambil attendance dulu. I dah lupa lah attendance ni. Okay, kehadiran belum match. Okay, 5 match. Alamak, 45 match pula. Okay, dah. Hi, good morning Rizwan, Darwish, Alif, all of you. Okay, so ini dia attendance. Boleh masuk tak attendance? 7 of you. Jangan lepas apa lepas letak attendance semua hilang. Hey, jangan. Not bagus. Because it's like nowadays it's like this. You want to learn, you learn. You don't want to learn, it's fine. So it's like parents also hello Emil. So dia tak boleh nak force-force lah. Eh? Yeah, so that is it. Tia, yes, I did cut my hair. Because it's like, because teacher ni ketua pengawas kan, memang panas. Saya punya pusat tu memang sangat-sangat panas. So, right after I melawat my pusat tu, I just went to the saloon and I chopped off. She asked how much? I said. But yeah, you know, I am one person who doesn't care about hair, honestly. So, it's like, I go short, I go long and I use extensions, you know, I'm okay with that. I'm not that tedious about hair. You know, there are too many things in life to concern about, you know. Hair is like, huh? It's not an issue, always not an issue. Short, long, extension, it's normal, right? All right, okay, so hari ini punya lesson, okay, walaupun teacher busy and very too, tetapi This lesson ini, I made it a point to buat untuk dalam bahasa Inggeris. Yesterday, I did it for 4D and today in dalam bahasa Melayu. Because I tell you guys, the first 6 chapters, I always bagi tahu you kan, the 6 chapter yang pertama ini adalah you punya yang basic, the fundamentals of biology. Alright, so dia ini adalah yang terpenting, yang sangat-sangat penting. And apabila kita belajar 6 chapter ini, dia ini asyik akan berulang tau daripada form 5, form 4, dia akan asyik berulang di mana-mana.
So kalau konsep itu you tak dapat secara betul pada awal, pada mulanya, memang lepas ini you akan ada banyak masalah. So that's why yang especially this chapter ni, teacher make sure that I buat separate untuk DLP class, separate untuk BM class. Yeah, alright, okay. So without wasting much time, we go into it. Aku tak tahu. Kenapa mana saya ni? Alright, okay. So hari ini kita masuk pada konsep pergerakan. Okay, so untuk pada awalnya tu actually teacher sudah masuk kepada ciri bahan yang dapat merentasi membrane plasma. Okay, so you kena faham satu boys. What you need to know is dia ini ada, dia bukan, okay, walaupun you punya plasma membrane itu, dia ini adalah separa telap atau telap memilih. Dia ini adalah liquid, cecair kan, itu teacher dah bagi tahu kan, dia itu adalah sebenarnya cecair and dia ini dia boleh pilih siapa boleh masuk, dia boleh pilih siapa yang tak boleh masuk. Alright, okay, in your textbook itu dia bahagikan ciri bahan yang bergerak melalui merentasi plasma membrane itu kepada dua, bahan larut lipid dan bahan tidak larut lipid. Okay, kenapa bahan larut lipid, kenapa dia punya diberi pembahagian sebegini? Very simple, because you punya plasma membrane ini adalah phospholipid. So, bahagian besar daripada tempat kawasan plasma membrane ini adalah phospholipid bilayer. Okay, dua lapisan phospholipid. Alright, so bahan yang larut lipid seperti yang mereka bagi, yang tidak, molekul yang tidak berkutub seperti asid lemak, glycerol, vitamin larut adik, larut adik pula, larut lemak yang kita panggil sebagai adik, sebatian steroid, semua ini dia boleh masuk, dia ini macam VIP because mereka ni macam sama jenis. So anytime dia boleh entry melalui phospholipid bilayer. So mereka ada special pass. Bahan-bahan larut lipid kan, dia punya plasma membrane dia ada phospholipid, lepas tu dia ada protein pengangkut, right? Tak payah menerusi protein pengangkut, tak payah dokumen-dokumen semua, tak payah. Sama jenis, anytime can come in, anytime can go out. Right? Okay. So glycerol ini is actually dia ni, why is because dia boleh larut lemak. Glycerol ini alkohol, alkohol boleh melarutkan lemak. So sebab itu dia boleh masuk. Okay, so asid lemak, glycerol, vitamin larut lemak, sebatian steroid. Steroid is fat based. Yeah, so all this dia boleh masuk. Alright, okay. So molekul kecil, bahan yang tidak larut lipid. Alright, molekul yang tidak larut lipid. Okay, so molekul yang tidak larut lipid ni ada yang boleh melalui your plasma phospholipid bilayer, ada yang tidak boleh. Okay, contohnya molekul berkutub seperti air, walaupun air dengan lipid dia tidak mix, minyak dengan air it doesn't mix. Tetapi air ini dia, it's very small lah. Sangat kecil, very licik. Kan, so this fella is a very sly guy, so he can just like zoom masuk. Sebelum dia boleh lah, the lipid itu boleh, tunggu, dia kecil kan. Dia macam budak kecil lah, dia boleh cek, dia boleh masuk. Right, so itu ialah your molecule air. Alright, so molecule tidak berkutub. Oksigen dan carbon dioxide. Okay, selalu pelajar tanya, teacher kenapa ini saja ke benda-benda yang ada dalam yang boleh melalui plasma membrane? No. Sebenarnya ada banyak lagi. Tetapi you have to understand molekul berkutub memang ada millions of them. Tetapi dalam untuk you punya level ini, you kena faham yang apa yang perlu masuk ialah oksigen dan carbon dioxide untuk respirasi. Kan? So air is penting. So ion is penting because mereka ini adalah a type of a minerals, right? So we need to bring them inside. And molekul besar pun sama juga. Ada banyak sangat molekul besar. Tetapi yang kita bagi sebagai contoh adalah glukosa dan amino acid. Kenapa? Because glukosa ini adalah makanan utama kita, acid amino adalah protein utama kita. Right? So lain-lain pun ada, tetapi kita tak tunjuk itu sebagai contoh. Kita fokus pada glukosa, amino acid, you punya air, oksigen, carbon dioxide and ion-ion yang penting untuk kita punya dalam badan kita. Alright? Atau sebenarnya ada banyak. Bukan ini sahaja. Ada banyak, multi-million. Boleh.
Yeah. Okay, so molekul tidak berkutub. Contohnya macam oksigen dan karbon dioksida because mereka terlibat dalam respirasi sel. So mereka boleh masuk ke dalam sel itu just like that. Melalui your phospholipid bilayer. Ha, dua lapisan phospholipid. Ha, tak payah special entry semua. Dia tak payah ada pas. Dia ada pas special sikit. Yeah? Okay, ions. Ah, ion seperti yang berion. Dia ada charge. Dia ada satu batch. Ah, so ion tu yang charge negatif or positive itu teacher panggil sebagai batch. Ah, yang ada batch ini semua, dia hanya boleh masuk melalui you punya pore protein. Ah, pore protein itu apa? Protein liang atau you punya boleh masuk melalui carrier protein, protein pengangkut eh. Carrier protein, protein pembawa. Ah, protein pembawa, pengangkut pula. Protein pengangkut adalah dua. You punya protein liang dengan protein pembawa. So protein liang adalah jenis lain. Protein pembawa is a carrier protein. Okay. So molekul besar dia kena masuk melalui protein pembawa. Okay. Ada pelajar tanya, teacher, kalau dia tak boleh masuk melalui phospholipid dua lapisan tak boleh masuk. Dia cuba masuk melalui protein liang dia tak boleh masuk. Bermaksud dalam protein pembawa tu dia guarantee masuklah teacher. Ada tak? Ia ke macam tu ke? Dia akan masuk ke? That means kalau phospholipid bilayer tak bagi, you punya protein liang dia tak bagi, adakah itu bermaksud protein pembawa akan 100% bagi you masuk? What do you think? What do you think? Boleh masuk ke dia melalui protein pembawa? Contohnya kan macam molekul yang besar. Dia cuba masuk melalui phospholipid dua lapisan tak boleh. Lepas tu dia cuba masuk melalui protein liang tak boleh. Dan dia cuba masuk melalui protein pembawa guarantee boleh masuk. Macam tu ke? Betul Firdaus, very good. Memang tak boleh. Kalau dia last dia bagi masuk juga, kenapa dia mau namakan dia sebagai ketelapan memilih? Tak, itu pun dia ada syarat dan terma dia. Terma dan syarat, dan syarat dan terma. Terma dan syarat dia. Sebab itu mereka panggil dia sebagai memilih. Bukan semua boleh masuk. They try to come. Kalau phospholipid reject, they try to go through protein liang. Kalau protein liang pun reject already, they try to go through the carrier protein. Carrier protein pun reject, maybe you stay outside lah. Itu saja. Tak ada pas oleh kau stay outside. Macam itu. Sebab itu mereka tu memilih. Right? So bukan every time tu dia boleh masuk. Bukan bermaksud dia cuba laluan ni tak boleh masuk, yang ni laluan ni tak boleh masuk, yang ini guarantee masuk, tak ada macam tu. Right? Kita kena, itu kita kena faham. Okay. So molekul again, molekul yang tidak larut lipid adalah seperti you punya molekul berkutub dan air dan oksigen dan karbon dioksida, mereka ni semua boleh masuk melalui you punya phospholipid bilayer. Terus melalui phospholipid bilayer. Tetapi your ions yang ada berbatch, ya siam, sodium, potassium, calcium, magnesium, all the siam ni semua, dia hanya boleh masuk melalui your protein liang. Okay, dia masuk melalui your protein liang. Okay? So kalau molekul yang besar, ada banyak molekul besar, tetapi molekul besar yang sangat-sangat diperlukan oleh sel kita adalah glukosa dan amino acid. Dia boleh masuk melalui you punya protein pembawa. Okay, so tengok gambar rajah ini sangat-sangat penting. Okay, gambar rajah ini adalah sangat penting. Okay, kalau kamu tengok H2O, okay, dia masuk melalui phospholipid bilayer. Oksigen, dia masuk melalui phospholipid bilayer. Carbon dioxide masuk melalui dua lapisan phospholipid. Kan, molekul larut lipid, dia masuk melalui phospholipid bilayer. Molekul kecil dan ion, iaitu ini semua. Dia masuk melalui you punya protein liang. Okay, where else your glucosa dan amino acid pula, iaitu molekul besar, dia akan masuk melalui protein pembawa. Itu pun ada terma dan syarat. Bukan semua boleh masuk. Okay, so eksperimen ini, jalankan eksperimen ini. Okay, yang ini adalah untuk menunjukkan sebagai satu simulasi. Okay, tapi susah you nak dapat. Whisking tubing ini susah nak dapat. Tapi sebenarnya
dalam lab kita belilah whisking tubing tu kan, tetapi dia susah nak dapat. Okey, apa yang whisking tube ini adalah sebagai contoh. Okey, sebagai contoh kepada you punya plasma membrane. Okey, membran plasma. Dia ni adalah seperti your membran plasma because dia mempunyai ketelapan memilih. So eksperimen ini apa dia buat adalah dalam whisking tube, dalam tube whisking itu dia akan masukkan larutan glukosa. Glukosa ini apa jenis sakarida dia? Monosakarida ke, disakarida ke, polisakarida? Karbon dioksida alif syakirin, karbon dioksida akan keluar alif because itu adalah bahan buangan kita. So karbon dioksida akan sebenarnya dia akan keluar. Kenapa textbook bagi masuk ke? Teacher pun tak perasan. Karbon dioksida tidak masuk, karbon dioksida keluar. Arah dia keluar syakirin deh. Dia keluar. Alright, dia keluar, dia tak masuk because karbon dioksida adalah bahan buangan kita. Alright, karbon dioksida masuk ke keluar. Apa lah logiknya perkataan ni keluar? Yalah, it's okay lah. Okay, guys, what was I asking? Oh, you punya glukosa ini, adakah dia monosakarida, disakarida? Yes, Arman the human, yes, dia act like a gatekeeper, yes. Orang yang sangat-sangat penting, walaupun dia ni adalah cecair. Dia ni walaupun dia cecair, dia ni adalah orang yang sangat penting. Ya? Yeah? Okay, dia act like a gatekeeper kan teacher, ya. Yeah. Alright, saya tanya, you punya glukosa ni disakarida ke, monosakarida ke, polisakarida? Siapa boleh jawab? Kopi aku habis ke? Sejak 7:30 pagi teacher kelas tau hari ni. So kopi ni dua, ni jak kedua ni. Masih minum kopi je lah kerja teacher ni. So glukosa, monosakarida, disakarida or polisakarida? Apa sakaridanya? Apa kesakaridaannya? Kesakaridaannya. Aduh, teacher ni kelakar betul lah. Kesakaridaannya. Glukosa, cepatlah. Tanyalah pakcik Google, tanya. Rajin-rajin cari buku cepat. Oh, kita belum belajar lagi kan? But then by right, you should know what? Dia mono ke? Disakarida ke? Monosakarida, disakarida or polisakarida? Mono, Harith, Danish, pandai. Mesti dia tanya pakcik Google atau dia tengok textbook before that itu. Dia adalah monosakarida. Adalah unit terkecil dalam glukosa, dalam karbohidrat. Sebab itu dia boleh masuk melalui tube whisking. Kalau kamu tengok kan yang ini kan, this experiment ni, dalam eksperimen ini kan, dia masukkan glukosa which is a monosakarida. Kanji adalah polisakarida. Polisakarida means molekul dia besar. So after some time, mereka ikat the glukosa dengan ampaian kanji itu, mereka ikat, letak dalam tube whisking, ikat ketat-ketat, masukkan dalam tu kan. Kita masukkan dalam tu. Okay, apa yang akan berlaku ialah, slowly you akan nampak, you tak boleh nampak lah, initially you tak boleh nampak. After some time, dia akan ambil air suling ini. Lepas 30 minit, kalau you baca prosedur dia kan, lepas 30 minit, dia biarkan this thing there, dia akan ambil air daripada beaker itu, dia akan buat analisis. Dia akan buat ujian kanji dengan ujian gula penurun dengan menggunakan Benedict. So apa yang kita dapat ialah, you dekat dalam air ini, dia akan ada gula penurun, which is glukosa hadir pula. Air, sepatutnya dia dekat you punya ampaian dalam tube whisking. Macam mana dia boleh keluar? Ini kerana size dia lah, because glukosa tu kecil. So, daripada tube whisking tu dia boleh keluar. Alright, tapi kanji terlalu besar. Kanji adalah polisakarida. So, dia tak boleh keluar. Dia tunggulah dalam you punya tube whisking itu. So, apabila air itu diuji dengan iodine, you tak. Dia punya ujian dia tidak bertukar menjadi warna perang. Tak tukar. Itu yang berlaku. Okay? So inilah eksperimen untuk menunjukkan perkara ni. Bermaksud glukosa ni kecil to come out through the phospholipid, the whisking tubing, tetapi ampaian kanji tidak boleh melalui menerusi you punya tube whisking itu. So ini menunjukkan yang dia boleh ketelapan memilih.
Bukan semua boleh keluar. Semua bergantung kepada size dia orang. Yeah? Okay, so satu lagi eksperimen which is a very interesting eksperimen yang kalau you rajin, you boleh try to find how to do this. Kan, actually tiup bisking ini, untuk yang ini, kita boleh gunakan telur. Teacher pernah tengok dalam YouTube, dia orang gunakan telur. Telur, telur biasa, okay, dia rendam dalam cuka untuk satu hari ke dua hari ke macam tu. So, apa akan berlaku ialah kulit dia tu akan, dia akan hilang kulit dia. Because kulit dia adalah kalsium karbonat. Apabila kita letak dalam asid, the kulit telur itu akan hilang. So, tinggal macam satu membrane, dia tinggal satu membrane dengan dengan isi telur sahaja. Then lepas tu apa diorang buat ialah mereka letak satu tube atau straw di atasnya, then mereka masuk dalam air. So apa akan berlaku, you slowly, slowly you boleh nampak aras dia meningkat lah. Tapi eksperimen ni susah sikit nak buat apabila you nak poke the telur itu, semua terburai keluar. Atau you masuk dalam air itu, air masuk melalui straw, macam-macam lah. Tapi I pernah tengok eksperimen ni, they all do. It's a bit tedious lah. If you free-free at home tu, you boleh buat. Sekarang you banyak free kan? Tengoklah dekat YouTube macam-macam ada. Kan? Tak payah semua tunggu balik sekolah baru mau buat. Kan? So yang ini pun sama. Ini yang ini eksperimen ini adalah untuk menunjukkan apabila you buat eksperimen setup dia seperti ini, air itu akan start masuk daripada larutan air suling, daripada air suling, air suling bukan larutan, ada air suling tu dia akan masuk ke dalam you punya ni. Okay, dia akan masuk melalui you punya tube whisking. Okay, so apabila dia masuk melalui tube whisking, aras dia akan meningkat. Aras dia akan meningkat. Okay, so itu yang berlaku. Okay, so okay. So far any questions boys? So far any questions? Mono. Apa yang kepekatan rendahnya tu Anis? Arik. Kepekatan rendah. Apa yang kepekatannya rendah? Ya, ayat ni tak lengkap ni. Teacher pun tak tahu macam mana nak jawab. Alright. Okay. So let's move on. If no questions. Okay. Alright. Okay. Ini yang paling penting. Tadi kita dah nampak apa dia punya pintu-pintu masuk dia. Ada tiga jenis pintu masuk yang mereka bahan-bahan boleh masuk. Sama ada melalui phospholipid bilayer di lapisan phospholipid, atau dia boleh guna protein liang, atau dia boleh guna you punya protein pembawa. Ini adalah tiga cara dia boleh masuk. Okay, dia boleh masuk. Okay, sekarang kita mau tengok apa cara dia boleh masuk. Apakah cara dia boleh masuk? So, pengangkutan dia yang dia boleh masuk adalah ada dua. Pengangkutan pasif dengan pengangkutan aktif. Alright, so dia ada dua jenis cara dia boleh masuk. Sama ada dia masuk melalui secara pasif atau dia masuk secara aktif. Apa perbezaan antara pasif dengan aktif ini? Okay. So proses pasif ini, dia ini adalah dari kepekatan tinggi ke kepekatan rendah. So bermaksud dia ini mempunyai suatu cerun kepekatan. Right? So dia mempunyai satu cerun kepekatan. Kalau kamu letak apa-apa di atas ini, you tak payah bimbang. Dia akan automatically will start coming down. Alright, so you letak apa saja ke atas pun dia akan start coming down because dia mengikut cerun kepekatan. And tak payah energy. Tak payah melibatkan tenaga because ini macam senang saja. Dia ikut cerun kepekatan, dia akan turun saja. Alright. Tapi kalau dari sini nak naik atas susah sikit. Itu pengangkutan aktif. Tak mau cerita dulu. Kita cerita tentang pengangkutan pasif dulu. Alright. So dia dari sini dia akan turun. It's like that. Okay, itu yang dia bagi sebagai analogi mengayuh basikal. Yang ini teacher kan, dulu teacher masa kecil kan, teacher ada satu cerita lah. Mengayuh basikal kan dekat estate tu dia banyak cerun dia kan. So kita pun try lah kan. Dia cerun tu kan. Aduh, jatuh terpelanting kau. Basikalnya. Lepas tu selipar teacher anyut dalam longkang tau.
Those days lah kan. Ceron. So apabila basikal itu, what happens is apabila basikal tu dia laju, lepas tu tiba-tiba kita break, bodoh lah kan. 5 tahun, 6 tahun lah kan. Basikal tu pergi laju, kau break, apa jadinya? Terpelanting lah. So the days, whenever I see this, I remember that incident. Lepas tu slipper teacher tau, tercampak dalam longkang. Lepas tu aku menangis sakit. Lepas tu cari juga slipper bekas takut dimarahi mak. Pergi cari juga longkang tu, longkang dekat estate tu kan. Pergi cari juga tau longkang-longkang tu. Nasib baik ada satu tu dia tersangkut kat sana. Kalau tak mesti kena pukul dengan mak. Dah lah sakit. Kan? Those were the days lah, estate times lah kan. I miss my childhood lah. Tapi how lah? Kan? Teacher ni banyak adventure tau. Masa kecil kan dekat estate, teacher ni jahat tau. Saya ni sepatutnya lahir sebagai lelaki lah. Memang tak boleh duduk diam tau. Balik. No. Jumpa balik. Adam, saya jumpa balik teacher Seripa tu. Cari juga walaupun berdarah-darah dah. Jatuh tu penting kan dia macam ni. Kau pakai, kau break. Apa jadi? Bicycle tu terpelanting. Lepas tu slipper tercampak. Pergi cari juga slipper tu. Takut mak marah. Dah lah slipper tu asyik pecah saja kan. Last time so mana ada nak slipper macam-macam kan. Yang slipper Jepun tu saja kan. And usually kita lari. Pakai slipper kita lari. Benda tu asyik tercabut kan. Kena marah. So kalau kita kata slipper tu satu ada satu hilang. Mesti kena marah macam oi. Mak saya pukul lah. Teruk tau. I think mak saya cakap lah, saya anak yang paling teruk dipukul. Kena pukul. Because saya jahat. Because saya jahat, adik-adik saya pun follow saya. So semua sekali kena. Secara berjemaah lah kena pukul. It's very naughty lah. Memang dari kecil sampai sekolah, sampai universiti, sampai sekarang pun masih naughty. Naughty semacam lah. Tapi kenaughtian dia tu berlainan lah. Tapi sampai sekarang pun teacher bukan macam perempuan lain. Saya ni sepatutnya lelaki. Jadi perempuan pula. Apa teacher nak cerita tadi ya? Oh ya, slipper. Bukan slipper. Pengangkutan aktif ya. So dia ni tidak melibatkan energi. Okay. Tidak melibatkan tenaga. So dia senang mengikut ceron kepekatan. Ya. Yeah? So dia akan berlaku sehingga mereka kedua-dua kawasan ini kepekatan dia menjadi sama. Okay. So sehingga kepekatan dia daripada tinggi ke rendah asyik molekul ni semua pergi sini-sini saja, dia akan slowly start menjadi seimbang. Alright. Teacher ada satu apa tu? Tarian. Tarian India. Why is it so hot? Huh? You will change the temperature on the fan lah. Hey, wait, I'm talking to my son. On the fan lah, so really hot lah. You are definitely mixed up, you know. You are kacau my son. Hey. Yeah, I have no one else to bully lah. My son's like, okay. Hey, apa teacher nak cerita tadi? Tak apalah telefon sekarang. Mak tak boleh angkat. Okay. So what will happen is, okay. Dia macam ni. Ini ialah apa tu tarian Bollywood yang terkenal. Terkenal pula. Lepas ni jadi terkenal lah kan. So you buat macam ni. Itu ialah kepekatan yang tinggi tau. Ini tu kepekatan yang tinggi. So dia akan turun menjadi kepekatan yang rendah. Sehingga menjadi keseimbangan tapi tiada tenaga digunakan. Itu dia. Okay. So dari tinggi, kalau ada irama Bollywood lagi cantik lah. Tapi kita tak ada irama Bollywood. Apa? Dari tinggi ke rendah, mencapai keseimbangan, tiada energy. Energy itu Melayu panggil tenaga. Tak ada tenaga. So masa exam semua you boleh menari-nari ni. Tinggi ke rendah, mencapai keseimbangan, tiada energy. Okay, no tenaga digunakan. So itu adalah sifat pengangkutan pasif. Yeah? Tinggi ke rendah, mencapai keseimbangan, tiada energy. Alright, tidak menggunakan tenaga. Alright, so dalam pengangkutan pasif ini ada berapa jenis? Itu yang paling penting. Pengangkutan pasif. Dia ada resapan ringkas.
Okey, resapan ringkas. Tengok apa yang dia kata. Resapan ringkas adalah pergerakan molekul atau ion dari kawasan berkepekatan tinggi ke kawasan berkepekatan rendah, iaitu molekul bergerak menuruni cerun kepekatan daripada kawasan berkepekatan tinggi ke kawasan berkepekatan rendah menuruni cerun kepekatan sehingga keseimbangan dinamik tercapai. Alright, and dia tidak menggunakan tenaga. Alright, itu dia. So, like that, like that, like that, like that. Tidak menggunakan tenaga. Yeah? Okay, so hal ini berlaku sama ada. Ini adalah satu ciri yang penting. Sama ada dia boleh melalui you punya membran plasma atau tidak. Sama ada dia boleh atau tidak. Yeah? Sama ada dia boleh melalui membran plasma atau tidak. Not necessary. Macam hari ni mak you kan, dia tahu you sangat suka durian, dia beli sebagai surprise. Dia beli disimpan dekat dekat dapur. You masuk-masuk saja rumah, terus you boleh bau durian itu. Kan? Itu ialah resapan ringkas. Dia boleh diffuse, dia boleh meresap melalui udara pun. Okay? Dia boleh meresap melalui udara pun. Dia tak perlu. Dia tidak memerlukan plasma membran. Tetapi dia boleh juga berlaku melalui dua lapisan fosfolipid. Dia boleh juga berlaku. Okay? Tapi remember, resapan ringkas pun penting. Dia ni daripada macam ni, kepekatan tinggi kepada kepekatan rendah sehingga mencapai keseimbangan and tidak memerlukan tenaga. Alright? Tapi dia not necessarily menggunakan membran plasma. Yeah? Satu lagi yang everyday life. Resapan ringkas yang sangat tidak selesa ialah apa? Apa contoh? Apa contoh? Resapan ringkas yang orang tak suka, teacher pun tak suka. Kau ramai-ramai mesti ada yang buat. Fikir. Resapan ringkas. Kalau analogi macam durian tu, bau dia tu boleh sampai sehingga jauh tu, apa lagi yang boleh sampai jauh? Hari-hari you buat. Lepas tu, tak kira tempat mana pun. Cikgu ada ke, tak ada ke, kau tak kisah. Kan? Fart, yes. No point hiding all this. Benda ni ialah natural process. Kan? Tetapi kau ni tak kira tempat, tak kira mana. Kan? Pakai lepas je. Right? So, itu adalah resapan ringkas. Ingat, sebelum kamu release your toxic gas, release itu, you ingat this is resapan ringkas. Teacher Rama kata, kentut adalah resapan ringkas. Daripada kepekatan tinggi, ke kepekatan rendah sehingga mencapai keseimbangan. That's why dia diffuse sehingga semua tempat. Alright, and tidak memerlukan tenaga. That's why dia senang dia merebak. Darwish always part. 18 tahun ajar sekolah budak laki, macam-macam teacher dah tengok. Especially kalau kita dekat surau, dekat dewan, cikgu ada pun kau tak kisah. Kan? Tapi ialah it's a natural process lah. Nak kata dia salah pun tak boleh. Kan? Takkan kau nak simpan dalam. Kan? Tapi ialah. Tapi ada ke? Kentut memanglah busuk kan. Tak boleh cakap mana ada wangi. You ingat perempuan kentut dia buat bau bunga kan? Bunga kan? Sama jugalah. Sama juga. Tapi kita kontrol lah you. Kan? Kita kontrol lah you sikit kan? Not like you. Lepas everywhere. Tak kira tempat, tak kira orang ada apa. Weish. My sons lagi teruk. Anak saya lagi, saya kan tiga-tiga pun lelaki kan. Aduh. Luna will be traveling. The car is the worst. The car situation is the worst. You at least dalam dewan itu, teacher bolehlah buat bodoh tak bodoh kan. Teacher bolehlah lalu juga. Kalau you are traveling in the car, you cannot do anything, you know. Itu Adam Daniel, kalau girlfriend kentut itu ialah baru cinta, itu memang semua bau wangi lah kan.
here. CK1, Christian Dior, addictive. Hey, ini dia. Dekat kereta, aduk kadaule. Budak-budak ni kan, my son kan. Amma, amma, SOS, SOS, please on, please go, open the window, open the window. Why? I farted. Aduh, lepas tu bapak dia tolong cover. Kadang-kadang because dia tahu saya marah kan, dia cakap dengan bapak dia. Dia bisik-bisik dengan bapak dia tolong bukakan window dia. Dengan dia tak tahu. Aduh, family saya ni kan. We are also funny family lah. We are also very funny family. We roast each other. My second son lah always kena roast dengan saya. Dia akan cakap something, saya akan cakap something balik. I macam tu lah. Saya dengan dia orang macam tu. Alright? Remember, kentut is resapan ringkas. Alright? Kentut is resapan ringkas. Yeah? Alright. Okay. Next. Okay, guys. Osmosis. Nearly 90%. Okay? Nearly 90% daripada soalan daripada chapter ini berkisarkan osmosis. Alright, dia berkisarkan kepada osmosis. Alright, so osmosis adalah proses pengangkutan pasif. Dia ni adalah proses pengangkutan pasif bermaksud daripada kawasan berkepekatan tinggi ke kawasan berpekatan rendah sehingga mencapai keseimbangan dan dia tidak memerlukan tenaga. Alright, tetapi apa yang penting di sini adalah dia hanya melibatkan molekul air sahaja. Dia tidak melibatkan perkara lain. Macam you punya simple diffusion atau you punya resapan ringkas, apa-apa pun boleh. Oksigen boleh, karbon dioksida boleh, asid lemak boleh, glycerol boleh. Tapi kalau osmosis, hanya molekul air sahaja. Alright? So osmosis adalah pergerakan bersih molekul air. Random movement. Dia tak pilih siapa-siapa. Dia molekul air secara random, rawak, zubzab-zubzab. Dari kawasan keupayaan air yang tinggi. Kalau dikata keupayaan air yang tinggi bermaksud tempat itu mempunyai banyak air. Tetapi bahan terlarut yang rendah. Contohnya macam ni. Kalau kau rajin kau kira lah kan. Kawasan ini mempunyai keupayaan air yang tinggi. Di kawasan ini, mereka mempunyai keupayaan air yang tinggi. Kenapa? Because bilangan air dia tinggi and bilangan molekul sukrosa dia adalah rendah. So, kawasan ini mempunyai keupayaan air yang tinggi. Yeah? Alright. Okay. So, selepas itu dia akan pergi ke kawasan yang mempunyai keupayaan air yang rendah. Bermaksud kawasan keupayaan air yang rendah adalah dia tidak mempunyai banyak air tetapi dia mempunyai bahan terlarut yang banyak. Okey, senang cerita. Kalau korang senang ingat kan, osmosis akan selalu berlaku daripada kawasan cair ke kawasan yang pekat. Itu saja. Cair bermaksud dia banyak air, pekat bermaksud dia kurang air. So dia ni always akan move daripada kawasan berkepekatan rendah, cair, kepada kawasan berkepekatan tinggi. Okay? Kawasan berkepekatan tinggi. Alright? So ke kawasan berkepekatan tinggi. So dia akan merentasi membran telap memilih. Alright? Membran telap memilih. Okay? So dia mesti ada benda ni. Dia mesti ada benda ni. Membran telap memilih. So syarat dia ialah untuk osmosis, remember, daripada kawasan kepekatan air yang tinggi ke kawasan kepekatan air yang rendah sehingga mereka mencapai keseimbangan, tiada tenaga tetapi ada dua benda yang mereka perlu ada. Dia mestilah, syarat dia ialah terma dan syarat dia ialah hanya melibatkan molekul air dan dia mesti melalui membran telap memilih. Okay, so mesti melalui itu. So, this one, together with ada lagi dua syarat dia. Okay, tadi resapan ringkas satu saja syarat. Dia not necessarily ada plasma membrane. Kan, tak payah. Tapi yang ini dia ada dua syarat lagi. You mau buat osmosis, you kena ada ni semua. You mesti melibatkan air saja
dan you mesti ada membran telak memilih. Baru you ni layak menjadi, boleh dijadikan osmosis. Alright, so far so good guys. Any questions? Okay, eh hey, attendance. Attendance so, tolong isi because I hantar kepada group parents kamu. Ah, kalau kau tak masuk, I tak tanya. Biar parent kamu tanyalah. Kenapa lu tak masuk? Apalah aku pergi ejen pengangkutan ni salah ejaan pula. Alright. Okay. So that is osmosis. And I warn you, dalam chapter ini 90%, not 90 lah, okay, around 80% like that, soalan dia adalah berkisarkan osmosis. Okay, dia berkisarkan osmosis. So, sangat-sangat penting untuk kamu faham benda ni. Alright? Keupayaan air yang tinggi bermaksud tempat itu adalah cair. Keupayaan air yang rendah bermaksud dia mempunyai, dia tu cair dan pekat. So, air tu banyak di keupayaan air yang tinggi and rendah di keupayaan air yang rendah. So, dia dari sana, dia akan mari ke sini sehingga mereka mencapai keseimbangan. Okay? Sehingga mereka mencapai keseimbangan and tiada energy used, no energy involved, but they have two syarat. Apa syarat dia? Satu, dia mesti menggunakan plasma membrane. Lepas tu, ini hanya eksklusif untuk you punya molekul air sahaja. So, you kena tahu terma dan syarat dia. Right? Alamak. Ini I lupa height pula. Dah kadang boleh. Nanti esok orang lain tengok tu dia fun. Aduh, bodoh lah teacher. Alright, okay. Next. Ini dia. Alright, resapan berbantu. Facilitated diffusion. Alright. Bahan yang tidak larut dalam lipid seperti ion serta molekul bersaiz sebesar seperti amino acid dan glukosa tidak dapat beretasi dui lapisan fosfolipid. Itu memang kita dah tengoklah, kan? So, bahan-bahan ini bergerak merentasi membran dengan bantuan protein pengangkut. Sama ada dia boleh membuat protein pembawa atau dia boleh guna protein liang. Mana-mana yang dibenarkan. Alright? So, proses ini disebut resapan berbantu because dibantu, ditolong oleh protein pengangkut. Alright? Again, dia ini adalah daripada kepekatan tinggi ke kepekatan rendah sehingga mencapai keseimbangan. Dia tidak memerlukan tenaga. Tapi apa syarat dia? Apa syarat dia? Dia kena ada bantuan protein pengangkut. Itu dia syarat dia. Memang you punya resapan ringkas, osmosis, resapan berbantu, semua dia punya tarian adalah sama. Dari atas ke bawah sehingga mencapai keseimbangan, tidak memerlukan tenaga. Tetapi setiap daripada mereka mempunyai syarat tertentu. Itu you kena tahu apa syarat special dia tu. Apa syarat special dia tu. So proses ini berterusan sehingga keseimbangan dinamik tercapai. Yeah? Alright, so far so good. Any questions? All okay? Terang seterang-terangnya. Terang seterang-terangnya. Alright. Okay, then we can continue. Okay, kita continue. Alamak, ini pula lain. Ini, okay. Tengok ni, protein liang. Protein liang mempunyai liang atau terusan untuk membantu molekul. Ini. Ada kaki pula. Okay. Protein liang mempunyai liang atau terusan untuk membolehkan molekul kecil. Okay, one thing yang you kena ingat, you punya protein liang ini, dia punya size itu sudah tetap tau. Just say saya ini ialah molekul amino acid atau glukosa. Ya, size liang ialah seperti ini. Aku boleh masuk ke? Mesti tak boleh masuk. Because size saya terlalu besar. Kan? Tetapi kalau, apa yang boleh masuk kan? Tapi kalau saiz dia tu besar macam ni, kalau saya nak masuk, bolehlah. So dia punya terusan itu mempunyai ciri dalaman yang spesifik. Okay, mempunyai ciri dalaman yang spesifik.
So hanya ion-ion yang tertentu sahaja boleh masuk. Because satu lagi cara dia ialah dia punya size dia. Kau muat ke? Kau muat ke? Tak muat tak iyalah, duduklah kat luar. Kan? Kalau kau muat, okay, boleh. Boleh masuk. Atau dia mesti ada satu means walaupun saiz dia tu okey pun, dia mesti ada ada juga ciri lain yang menentukan apa yang tak boleh masuk lah. Okay, tak apa, itu very complicated. Tak apa. Ciri dalaman spesifik dia hanya membenarkan ion tertentu sahaja yang masuk. Protein pembawa ini ialah seperti you punya anaconda. Alright? Adalah seperti you punya anaconda. Protein itu mempunyai tapak spesifik yang hanya boleh bergabung dengan molekul tertentu. Yeah? Misalnya, molekul glukosa hanya boleh bergabung dengan tapak spesifik pada protein. Bermaksud apa-apa molekul yang besar tu bukan dia siap hantam bawa masuk, tak. Dia mesti bergabung dengan protein pembawa dia. Dia mesti bergabung dengan tapak aktif dia. Dia ada tapak spesifik, tapak bukan tapak aktif tapak spesifik. Alright? Dia mesti bergabung dengan tapak spesifik, baru you punya protein pembawa akan berubah bentuk tau. Dia akan berubah bentuk macam macam itu saya kata macam ular. You pernah tengok tak ular makan mangsa dia? Kan? Dia macam dia punya rahang itu dia macam kasih keluar sikit because benda tu besar kan? Lepas tu dia macam you tahu macam kita mau letak tu sarung bantal. Dia macam sikit, dia pergi gobel up. Lepas tu dia menggunakan muscle tu, peristalsis tu. Untuk telan tu. Kadang-kadang dia bukan telan macam ini. Tak. Kadang-kadang dia mengambil masa berminit-minit juga. Right? Untuk dapatkan dia. Untuk make sure dia boleh telan semua tu. Kan? Kau pergilah tengok National Geographic. How snake eats. Right? So dia bukan macam ni, dia pergi makan macam tu tak. Dia gobble up itu kan, dia mengambil masa. Alright? Because dia bergantung kepada peristalsis of the muscles. Muscle dia punya otot punya peristalsis. So dia bawa dia dalam slowly. So you punya protein pembawa pun macam itu juga. Dia akan berubah bentuk, dia akan bergabung dan dia boleh berubah bentuk. They will change the shape to bring them inside. Yeah? Okay, so ini dia proses pergerakan molekul glukosa merentasi membran plasma secara resapan berbantu. Okay, so yang ini kepekatan glukosa di luar adalah lebih tinggi daripada sitoplasma. Okay, dia bergabung dengan tapak spesifik. Itu dia. Dia kena bergabung juga dengan tapak spesifik dia. Selepas itu, dia ni protein pembawa akan berubah bentuk to accommodate the shape, untuk menyesuaikan diri kepada shape dia. Dia kata, okay, benda ni besar lah. Saya kena besar sikit lah. Kan? So, dia akan accommodate to membawa molekul glukosa tu ke dalam sel. And protein tu akan kembali ke bentuk asal dan bersedia untuk mengangkut molekul yang lain. Itu yang berlaku. Alright? Tapi bukan semua remember dia mesti ada tapak spesifik. Alright? Tapi ingat molekul you punya resapan ringkas ke, osmosis ke atau you punya you punya facilitated pembawa ke, dia punya tarian adalah tarian Bollywood yang sama. Daripada kepekatan tinggi, dia akan turun ke kepekatan rendah sehingga mencapai keseimbangan dan tiada energy needed. No tenaga diperlukan. Right? Untuk pengangkutan pasif, you boleh cipta tarian kamu sendiri. Malah dia nak buat. Kau cipta tarian ke, kau cipta analogi ke, suka kau lah. Takkan semua teacher nak buat. Kau buatlah. Teacher ada analogi tapi analogi dia tak boleh cakap lah. Dia tak baiklah. Dia tak baiklah. Kan? Tak baik cakap. Dia, you know, of teacher ni jenis yang teacher belajar dulu kan masa kecil-kecil kan. Semua itu teacher akan buat analogi tau. Oh macam ni ya, macam ni ya. Saya akan buat analogi. Tapi analogi ni ada benda kita boleh cakap. Ada benda kita tak boleh cakap.
Kadang-kadang 18 excess, tak boleh, kan? Tak boleh cakap, tak baik, kan? So, kita tak boleh cakap. Tapi penting untuk, because kamu boleh buat analogi apabila kamu faham. Kan? So, untuk faham itu, you kena buat analogi lah, kan? Macam analogi tari yang teacher buat, kan? So, yang itu ialah analogi yang teacher boleh buat, tapi you not necessary boleh, mesti ikut teacher juga. Mungkin you boleh dapat benda lain. Kan? Tapi kalau kamu dah boleh buat analogi, bermaksud kamu faham. Itu dia. Kalau kamu boleh buat analogi, bermaksud kamu faham very ultra good. Macam Adam ni cakap. You boleh, kalau you boleh buat analogi untuk satu konsep, it's very the ultra the good. Already the ultra the good. Betul. Memang honestly. You try. Apabila you ada satu konsep itu kan, apabila you boleh kaitkan dengan something dan buat analogi dia, oh sangat bagus. And benda ni you akan ingat selama-lamanya. Tak payah nak baca, menghafal, tak payah. Who said bio menghafal lah? I tak tahulah siapa yang cakap macam tu. Saya never ask my students to memorize. For me, it's the lowest level of education a person can get. Memorizing. Saya tak boleh memorize. I cannot memorize, I kena faham. Kalau saya faham, 100, lepas tu saya tak payah rujuk buku dah. Kerana saya faham, saya boleh explain. Macam mana pun teacher boleh explain. Yeah, alright. Very ultra the good. Adam, apa ni nama dia? Adam Ninial? Siapalah Adam Ninial ni? Tak apa. Hey, attendance. Inilah saya give attendance. Lepas ni tak bagi dah. Alright. Okay. So, if no, kita masuk kepada pengangkutan aktif pula. Last part. Dah. Sekejap lagi. Yeah. Okay. Pengangkutan aktif is 100% opposite of your pengangkutan pasif. So, you buatlah tarian kamu sendiri. Teacher dah buat tarian Bollywood tadi. Kan? So, dia menentang kecurunan kepekatan. Bermaksud dia ini daripada kepekatan rendah, dia tolak dia ke kepekatan tinggi. Dia akan tolak dia. Supaya dia tak come back, dia perlu tenaga untuk push dia. Tadi kita tak, tadi dari atas ke bawah ni, teacher tak buat apa pun, benda ni turun secara sendiri pun. Tapi kalau teacher nak push dia dari atas, dari bawah ke atas itu, teacher perlukan tenaga. Dia memerlukan tenaga. Tadi tak payah kan? Okey, adakah dia mencapai keseimbangan? Ada tadi mencapai keseimbangan? Pengangkutan aktif. Dia akan mencapai keseimbangan tak? Dari kalau dari sini asyik pergi sana. Dari sini asyik pergi sana. Akan mencapai keseimbangan tak? Siapa boleh jawab? Siapa fikir? Boleh ke? Boleh mencapai keseimbangan tak? Siapa boleh? Semua diam. Tak boleh. Mana boleh mencapai keseimbangan? Kan? Because daripada rendah tu dia asyik pergi ke tinggi saja, so dia akan menyebabkan pengumpulan. They will mengumpul. Okay, they will accumulate or they will eliminate. So macam contohnya kan. Okay, contohlah. This is actually tidak berlaku secara, honestly it doesn't happen. But just to make you understand, I explain macam tu. Okay, contohnya glukosa. Okay, glukosa. Okay, dalam sel itu. Okay, glukosa berada di luar sel. Okay, you kena bawa glukosa ni ke dalam sel. Betul? You kena bawa glukosa ni ke dalam sel. Okay, so kalau kamu bergantung kepada resapan berbantu, kan? Okay, so just say kat luar tu ada 1,000 molekul glukosa. Okay, contohnya 1,000 molekul glukosa. Okay, dalam tu tak ada apa-apa. Okay, dalam tu tak ada apa-apa. Macam mana nak ni? Dalam dia tu tak ada apa-apa. So, glukosa ni pun masuklah. Tak ada ke benda yang tebal sikit? Sekejap. Ya, adalah benda dekat office saya ni. Macam-macam ada. Ini dia buku teks kita. Okay kan? Okay. So, you punya glukosa semua masuk. Alright? So, remember kita menggunakan resapan berbantu.
Resapan berbantu bermaksud dia ini adalah proses pasif. Kan? So, dia dari kepekatan tinggi which is the luar, dia masuk ke dalam. So, dia masuk. Tapi mereka hanya sehingga mencapai keseimbangan. Kalau kita ada 1,000 molekul glukosa, sini 1,000, sini 1,000. Sini 500, sini 500. Lepas tu, ya pengangkutan berbantu, resapan berbantu secara pasif tak boleh kerja dah. Because dia hanya sehingga mencapai keseimbangan. Alright? Tetapi, lepas itu dia akan ambil secara aktif pula. Because glukosanya tak ada guna dia kat luar. Kita kena kumpul dia di dalam sel. So, dia akan ambil glukosa ini secara aktif. Dia akan paksa dia masuk. So, itu adalah pengumpulan glukosa. That's why dia tidak mencapai keseimbangan. Kan? Dia akan lagi. Dia because sehingga semua glukosa tu dibawa ke dalam sel. Because apa guna glukosa di luar? You punya mitochondria di dalam. Kan? So, kalau kamu bergantung kepada resapan berbantu secara pasif, memang 500 tu you terpaksa biar kat luar. Mana boleh? Rugilah. Kan? Rugilah. So, you mesti bawa dia dalam. Itu dia ideanya. Alright? Itu dia ideanya. Okay? So, pengangkutan aktif dia tidak mencapai keseimbangan sehingga dua-dua tempat itu menjadi dia tu sama ada dia akan try to kumpul atau dia try to eliminate tu Melayu, menyingkirkan. Tetapi you punya resapan ringkas, osmosis dengan resapan berbantu tidak sebegitu. Dia hanya sehingga equilibrium is achieved. Apabila equilibrium sudah achieved, mereka stop. Right? So kalau kamu lagi kena bawa dia orang dalam, so you kena buat active transport. You kena sogok dia, you kena bagi rasuah dalam bentuk ATP, dalam bentuk tenaga, baru semua tu akan masuk. And dia tidak mencapai keseimbangan. And dia hanya menggunakan, guys, one thing that you need to see is dia hanya menggunakan protein pembawa, dia semua tak boleh. Your facilitator diffusion boleh menggunakan protein liang. Tapi your protein yang pengangkutan aktif ini dia mesti menggunakan protein pembawa. Because protein pembawa saja ada tapak untuk mengikat the ATP tu. Aktif tu tak boleh. Your liang tu tak boleh. Okay, ini contoh dia. Pengangkutan aktif mengakibatkan pengumpulan atau penyingkiran molekul atau ion di dalam sel. Protein pembawa yang terlibat dalam pengangkutan aktif biasanya dikenali sebagai pump. Dia dikenali sebagai pump. Because if you say pump means you are forcing something. Kalau rumah kita tak cukup air, you nak make sure dia naik atas, you kena guna pump. Kan? Kalau you nak paksa udara di dalam balloon, you kena guna pump. Kan? So pump itu bermaksud you need to force something. Kena paksa benda tu berlaku. Okay? So ini kita panggil sebagai pump sodium potassium. Natrium dan kalium. Yeah? Okay, tiga ion bergabung dengan protein pembawa. Alright? Sodium di luar adalah tinggi. Okay, molekul ATP, adenosine triphosphate akan terurai dan dia akan terikat kepada protein pembawa. So, ikatan fosfat membekalkan tenaga dan mengubah protein pembawa lalu ion natrium melalui protein pembawa ke luar sel. So, daripada dalam dia nak luar. Kita tak mau sodium. Kita tak mau sodium. Tapi kita mau potassium. Alright? Kita pump itu kita kena paksa sodium itu, natrium itu keluar. Alright? Sodium itu keluar. Kita tak mau sodium. Tapi potassium itu kita mau. Potassium saya suka. K itu saya suka. Na, natrium tu saya tak suka. Okay? Ion natrium tu 2 biji lah. Tadi potassium tu, sodium itu 3 biji. Yang ini 2 biji. 2 biji akan bergabung dari luar punya tu, dia akan bergabung kepada protein pembawa. Nampak tak shape dia tu sudah lain sikit?
Kan? Shape dia tu sudah lain sikit, kan? So dia akan bergabung dengan protein pembawa. Kumpulan fosfat akan meninggalkan protein pembawa. Kehilangan kumpulan fosfat mengembalikan bentuk asal protein pembawa. So ion kalium diangkut melalui protein pembawa ke dalam sel. Dia macam ni. Okay? Dia macam ni. Sodium kat dalam, natrium kat dalam. Apabila apa tu you punya fosfat itu terikat dengan protein pembawa, dia akan bertukar shape. So potassium tu, sodium itu akan keluar, your natrium. Okay, dia akan keluar. Alright? So dia kena balik pada bentuk asal, kan? So sebelum dia balik pada bentuk asal, you punya kalium itu dia bergabung dengan protein pembawa, so dia akan kembali ke bentuk asal. So you kena tengok apa bentuk asal dia. Bentuk asal dia memang ternganga dalam macam tu. Kan? Ada yang bentuk asal macam ni, ada yang bentuk asal macam ni, ada yang bentuk asal macam ni. You kena tengok apa bentuk asal dia. So apabila dia keluar tu, masa balik tu, you punya potassium ion tu pun dia pun join, dia pun mengambil kesempatan untuk balik. So macam ini dia akan angkut semua potassium dia ke dalam sel. Because potassium ini sangat-sangat penting. Right? Potassium ini penting sangat. Yeah? Okay. Terdapat sejenis iaitu pom proton. Okay. So dia ini ialah untuk pengumpulan ion hidrogen. Dan menghasilkan asid dalam rongga perut. Because kita punya perut ini ada banyak asid hidroklorik, kan? So asid hidroklorik ini pun, remember dia adalah asid yang kuat. Dia mempunyai kepekatan hidrogen yang sangat tinggi. So mereka akan menggunakan pump proton ini untuk pump the hydrogen dia keluar kepada rongga perut itu supaya dia meningkatkan keasidannya. Itu dia. Wah, pelbagai benda kita ada. Kan? Tapi ini penting lah . Okey, ada apa-apa soalan tak? Atau sudah pening? Sudah pening. Sudah pening. ATP dari mana? Okey. Soalan yang bagus. ATP dari mana? ATP ialah tenaga. Siapa yang menghasilkan tenaga? Alif Syakirin menjawab dengan berjayanya mitokondria. Pandai. Of course lah. Dia akan terima daripada mitokondria because mitokondria is your tapak pembentukan tenaga. Tapak pembentukan tenaga. Right, faham jelas. You ni asyik semua ada mesti ada tiga perkataan. Faham jelas nyata. Okay, baguslah. Apabila you faham tu bermaksud teacher happy lah. Susah payah teacher buat sehari pakai ini semua. Kan, sikat rambut. Sikat rambut ni. Ini mesti ada ni saya sikat. Sebelum live streaming teacher sikat rambut dulu. Okay. Tak cantik pula. Okay. Sikat rambut. Macam-macam teacher buat. Kalau anda tak faham jelas dan nyata, teacher sangat sedih. Tak apa, benda ni you boleh tengok berkali-kali. Kan, hari ni tak faham, tak apa. Nanti lepas you pergi sembahyang Jumaat, boleh tengok balik. Kan, so tapi ya, that is the basically I think I've covered everything lah for today. Yeah, ada apa-apa lagi soalan tak? Oi, teacher dari pagi 7:30 kelas . Tapi yang satu lagi tu teacher akan masuk next class. Next week, okay, next week 3.3 teacher tak masuk. Okay, next week teacher ada beberapa program, official programs, right? So, mungkin dia dua benda teacher buat, ikut teacher ada masa atau tidak. Dahlah pergi SPM lagi, kan? Mungkin teacher akan bagi you pre-recorded, alright? Mungkin, I'm not sure, I tak boleh janji. Atau kalau saya pergi pre-recorded, saya akan bagi link, atau saya akan tinggalkan kerja saja di GC. Yeah, depends on teacher punya masa lah. Teacher masa pendek tapi kerja banyak. So depends, yeah. Tapi next week, I think most probably we won't have live. Right? We won't have live because at this time already my program started already. Most probably, memang tak ada lah. Memang tak ada, guarantee tak ada. Next week memang tak ada. Alright? Memang no live. Tapi mungkin it's a pre-recorded or it's a, apa tu I bagi dekat. Yeah? Okay, so that's the thing. Yeah? Alright. Okay guys, any more questions before we call it a day? Aye.
All okay. Ha, semua faham jelas dan nyata. Tapi baguslah you all ni. Alright, okay. Guys, if no more questions, again, finally, you punya ni Google Form ke saya nak hantar pada you punya parents group. Alright, so tolong isikan. Yeah. Alright, okay guys, so I'll see you. If next week no, then it will be the following week. Yeah. Alright, okay. Bye guys. Ta-da. Ini ialah the royal wave.